kesa, al kesa. Hari ini joli, tak kesa. Hari ini gaji, habis dah. Lupa pula menyimpan, bila dah kering baru teringat. Selamat pagi, awal bangun pakai busana paling polin. Roger, roger, gadis anggun, abang-abang yuk pergi shopping. Rasa diri macam jutawan, murah dan mahal tak ada beza. Selera tinggi tak dapat turun, sedangkan hutangnya berjela. Telah kan kira, mesti jaga standard. Walaupun ada seringin, barang kena branded. Bawa sampai atas sibuk mental class, padahal makan sendiri pun terlepas. Apa jadi bila nak jadi? Dapatkan kau nak apa lagi? Asal boleh jadi semua barang. Rumah, kereta, mewah, semuanya nampak garang. Asal boleh bergaya siang malam. Luar biasa je kaya, tapi semua terberang. Pokainya pokai, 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 pokai. Pokainya pokai, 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 pokai. Pokainya pokai, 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 pokai. Janganlah pokai, pokai, pokai. Rambang mata tak tahu yang mana satu. Yang mana satu? Belanja seakan ikutkan kata hawa nafsu. Dengan tangan angkat benda berat. Nakkan satu kedai kena sebat. Cokol lemas takkan karang kongsi beberapa kerat. Berapa kerat? Kereta modify apa dah tak sedar diri kena modify. Si kawi dam nak pergi laju tapi bangun hari-hari hanya sibuk bersihkan tingkap. Tingkap, jap-jap. Faham ke tak, tak apa. Detailmu dalam keputusan itu baru jima berbelanja. Bro, apa jadi bila dah jadi? WCT belum bayar lagi. Kalau tahu perlu, kenapa berdekat? Sekarang mana nak lari? Asal boleh beli semua barang. Rumah, kereta, mewah, semuanya nampak garang. Asal boleh bergaya siang malam. Luar biasa je kaya, tapi semua terberang. Pokainya pokai, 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 pokai. Pokainya pokai, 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 pokai. Alkesa, alkesa, hari ini joli, tak kesa. Hari ini gaji, habis dah. Lupa pula menyimpan, bila dah kering baru teringat. Wih, air mineral ada lagi tak?